Hello guys, assalamualaikum. That is me, Karel. Ini saya nak main game boat about from treasure. Ini kita kena treasure. Kita buat boat. Start, masa tu saya dah record, pasal tu delete. Why? Why the same people? Okay. Saya nak buat boot yang paling rare. Takde, bukan macam ni. Bukan macam ni. Macam ni saya tak suka. Saya buat robot paling rare. Nak tengok ah. Tengok ah. Jom kita tengok. First, sebelum kita tengok, jangan lupa. Macam tu. Macam tu. Tekan kat subscribe. Boom. Macam tu. Saya buat tadi. Macam tu. Select. Dia tengah marah. Omega. Mega member. Lepas tu saya nak sampai 100 sub. Tak apa kan 100 sub. Lepas tu 1k sub. Lepas tu like 100. 100. Dia tengah marah. Dia kalah. Dia kalah. Okay, jom kita mula. First tekan, bukan satu. Saya nak buat robot. Saya noob, orang noob. Tapi tak pun. Saya nak buat robot paling rare. Come on guys, we can do this. Macam robot orang noob. Tapi ni memang berguna guys. Sampai saya boleh buat Billy. Jangan kacau ni. Okay dah. Cun. First kita kena ambil seat. Kat sini. Lepas tu, tolonglah ada berguna. Ya, ada berkesan bro. Ada berkesan. Yeah, boy. Okay, tu jom. Itu saja yang daripada kita. Tapi kita kena. Let's go. Yeah, kita terbang. Tak terbang pun. Are you sure? Yeah. Wait. No, my parachute. Kita cuba try tinggi. Try untuk pasal satu. Okay. Apa function parachute ini? Batal balik. Undur. Please don't die. Cepat. Alamak, aku nak save. Tolong guys. Jap. Come on, pergi tepi. Ya, boy. Oh, salah. Ada masalah clinical. Sepatutnya terbang sama-sama, tapi saya dah plan dah saya nak apa. Come on. Ya boy. No. Di sana. I am from Spain without A. Are you Spain? I'm Spain in the... Oh my god. Dia sampai hujung. Matilah. No have harapan. Ada harapan cuma tak jadi guys. Ingat saya akan menang. Woi, ni hacker ni. Yang tak ada kena ni. Aku akan ajak kau dengan saya punya bot yang paling rare. Sorry guys, tadi tu robot itu tak rare.
Yang red boy. Yang tadi tu boleh. Okey. Kenapa saya cakap tak? Red sebab dia the best tau. Dia boleh terbang. Dia boleh ajak korang pergi mana-mana. Pergi mana-mana. Lepas tu korang boleh pergi melancong. Ini yang paling best hidup saya ni. Game ni dah tahun 2000 berapa dah. Okay, lepas tu kita jam challenge dot with views. Ni kita memang ada. Yang bestnya saya buat robot player. Okay. Cun. Tolonglah connect ni benda ni. Benda ni ada function juga tu. Ih, ke belakang sikit. Benda ni saya beli berapa ringgit lah. Okay lah. Harap berfungsi guys. Jom kita try terbang. Terbang. Tut. Terbang tinggi. Okay. Cun. Kita nak try parachute. Oh. Belok. No. Okay, selamat. Stop flying. Ah, pandai betul. Dah jom. Help me please. Tengok gratis. Komen lah say. Sorry, saya tak suka. Tebang. Okay, cun. Oh, 1 hour later. Free apa tu? Cantik. Let's go. Mari sini. Jadi kalau kita selesai, memang kita boleh terbang. I'm smart, you know. Tak ada gunanya. Okay, boss yang dekat. Let's go. Kita tak ada masa lagi. Oh, no. Oh, kita ada harapan. Oh. Break. Oh, no. Dia gratis, guys. Fly. Go. Cantik. Mati pula. Tak. Tak apalah. Saya buat robot paling rare. Gitu adalah robot biasa. Robot ya. Noob. Adalah ni. Kita akan terbang. Jap. Saya ada idea. Saya nak buat balon panas.
Smart tak saya? Saya nak buat balon panas. Macam kita boleh guna untuk. Oh lupa itu parachute. Kenapa kita ada ni? Let's go guys. Let's go. Yeah, sure. We're under control. Apa? Kita ada ni. Ta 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 ta. Ta. Oi, apa ni? Tak stabil. Wait a minute. Terbang ke atas, terbang ke atas. Chill, relax dan takkan dia dapat. Benda ni berat lah. Batin air tu. Benda ni lah, benda ni berat. Haa. Oh, benda ni bantu kita lah. Okey lah. Okey lah. Cuba tinggi-tinggi. Biar nampak rama-rama. Saya dah ada plan. Yeay! Safety first, bro! Safety! Point. Okay. Biarlah saya nak buat apa pun. Terbang! Ada halangan kat depan. Ya, point. Ya. Yes. Ya, ya. Ya. Oh, tak boleh kawal ke? Oh, no. Dia kena menang. Hello, guys. Oh, itu saya nampak kawan saya di situ. Ya, boy. Ya. Saya adalah orang bijak sebab saya bina robot paling rare. Robot. Kali ni siapa, tak ada siapa boleh kalah. Ya, macam mana dia boleh menang? Macam mana boleh sampai situ? Are you ready, my friend? Ya, Brian? Ya, ya. Are you ready? Think robot, robot. Oh, dia bagi. Oh, dia bagi kuasa. Nampak tu. Baik-baik. Oh, no. Cuba tebal tinggi. Nasib baik. That's my boat. Oh, wow. Tebang. Wah, ya. Ni macam drama pula. Apa? Oi, parachute sebelah hilang. Yeah, boy, that's me. Oi. Hi guys. Semua kena tunggu crane kekal sikit. Nah, tak boleh tu. Oi, tak boleh tu. Tu nak terbang ni. Weh. Jangan. Oi. Oh no. Ya. Come on. No. Oh. Come on, you can do it. Ya. Oh man. We go. Go. Oh, no. Tebang. Ya. Cool. Ya, ada lebih. Okay. Kita ada pemas sikit lah.
go go go. Oh, okay. Cepat cepat kita parah-parah sikit. Okay, join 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 join. Pergi tepi sikit, pergi tepi sikit. Okay okay join. Okay pergi sana. Okay, pergi sana. Oh no no. Pergi sana, pergi sana. Tau. Cepat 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 cepat. No no no. Oh man. Oh no. Apa terjadi ni? Oh man. Weh, kita boleh kerja sama. Lo vamos a hacer. Ya. Se la vuelvo a dar. Se la ve allí ya. ¿Cómo no habló? Se la pongo allá. ¿Qué? ¿Puso este botón? Jangan rosakkan. Ya, boy nak beli. Okey, cuba tengok. Guys, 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 cuba tengok, guys. Woi, ibu peluang apa lah, geng? Kita nak buat apa hari ni? Sadar dia. Kita, saya nak buat bina panas. Okay, jom. Guys. Ya. Ya. Salah je. Tak cukup lagi, bina panas. Mempersembahkanlah. Saya ada balon yang paling rare. Siapa boleh lawan? Dan kita perlukan benda ni. Jom, jom.
What's up, man? What do you do? Apa sih ini ya? Ya boy, kita boleh pecing orang. Persembahkanlah robot ini pendek. Dia terbang lah guys. Ada masalah klinikal. Come on, come on, come on. Ya, yeah, that's ya. Yeah. Dah jadi dengan ini. Okay. Oh, tak nampak sangat. Wow, wow. Oh, alamak. Oh, nasib baik peracu. Woi, woi. Masih cepat, masih cepat. Come on, come on. Pinduit. Dengan dikit sikit. Kena orang dia tak pergi ke kedai. Cepat. Kamu tolong. Kamu cepat. Robot ni rekut. Di situ ada harapan, di situ kita ada berada. Ke belakang. Cepat lagi, nama. Cuma, come on. Come on. Come on. Yeah, that's me. Oh no. Berdiri. Go. Gerak. No. No, my robot. Bye-bye. Sup. Bye bye. Dah. Bye bye.